usahawan muda yang cantik. Lepas tu siapa tahu fashion valet tu lah dia punya honor dia. Yes, alright. Selamat kerja baru 2 tahun. Saya bekerja dekat J-pop. Makanan kegemaran apa tadi fikir? Makanan kegemaran ada popi lah dulu. Abi. Saya suka menyanyi dengan menari. Ada masuk kumpulan DPM ke? Kumpulan apa? Budaya ke? Ada, tapi saya kalau office orang terkenal saya yang buat TikTok. Tak faham pun tu lah. Awak ada video TikTok? Nanti kita cari video TikTok. Makanan kegemaran. Ayam binis. Tongkeng ayam. Macam-macam tapi macam kalau nampak sedap, okay, tu good, sedap. Makan macam tu je lah. Okay. Saya tanya lah Datin. Datin dikenali dengan dark scarf kan? Yes. Adakah Datin memakai scarf sendiri pada hari ini? Okay. Walaupun saya adalah pengeluar dark scarf, dark cosmetic, whatever. Saya support kawan saya, saya pakai Nelofa. Support kawan. Okay, bagus. Tepuk tangan.